Okey, Terima kasih Nafais Nasril yang telah membawa liputan dari Sekolah Rendah Kebangsaan Rakyat Jalan Haji Bol Hassan siap bawa kita tua pusing sekolah lagi tapi saya tak perasan uh, tak ada pun nampak ibu bapa yang menunggu anak-anak yang masuk uh, tahun 1 tu tapi itu bagus sebenarnya walau bagaimanapun secara keseluruhannya uh, seramai 52999 uh, murid uh, di Sarawak akan uh, juga menerima bantuan khas awal persekolahan satu Malaysia uh, bernilai RM100 seorang selain daripada uh, bantuan makanan tambahan RMT uh, berjumlah 43,397,257 ringgit yang akan juga disalurkan bagi membantu ataupun memenuhi keperluan lebih 76000 murid-murid yang layak sepanjang tahun ini di negeri Sarawak dan mudah-mudahan itu juga akan membantu mereka lebih bersemangat di sekolah. Dari tahun satu kita lihat perkembangan mereka nanti satu masa nanti satu hari nanti mereka juga akan sampai ke menara gading. Jadi untuk kali ini kita lihat pula bagaimana pula dengan cabaran pendidikan tinggi untuk tahun 2016. Kita akan bersama-sama dengan Hani untuk maklumat seterusnya silakan. Baik, terima kasih Hezri. Uh, Dan seperti mana kita tahu, mana tahun 2015 mencatat satu peristiwa sejarah penting dalam menentu masa depan negara apabila pelan pendidikan tinggi untuk negara dilancarkan pada 7 April 2015. Dan disembunyikan pelancaran oleh uh, Perdana Menteri Datuk Seri Haji Abdul Razak, Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia Pendidikan Tinggi ataupun singkatannya PPPM, PT 2015-2025 merupakan satu transformasi pendidikan tinggi negara bagi meningkatkan kecemerlangan pendidikan tinggi sekaligus memperkukuh kewujudan Malaysia di pentas dunia. Tapi dalam apa skala perancangan sekalipun Mas, mesti kita akan melalui cabaran-cabaran yang tertentu. Dan untuk 2016 ni, apakah agaknya cabaran yang bakal dilalui oleh pendidikan tinggi negara untuk tahun ini? Jadi kita terus bersama Prof. Uh, Profesor Datuk Dr. Mustafa Muhammad Hanifah, Timbalan Naik Chancellor Penyelidikan dan Inovasi Universiti Sains Islam Malaysia untuk mengulasnya dengan lebih lanjut. Assalamualaikum, selamat pagi. Waalaikumsalam. Uh. Baik, pertama sekali mungkin kita boleh kongsikan ya, uh, pandangan yang uh, berbagi Prof mengenai cabaran utama uh, bidang pendidikan tinggi negara pada tahun ini. 2016. Terima kasih. Uh, memang uh, cabaran tu memang ada. Uh -huh. uh, khususnya daripada bajet operasi uh -huh. dan sebagainya. Yeah. Uh, mungkin ada pemotongan yang berlaku dalam 15 hingga 20%. Mhm. Uh -huh. Tetapi seperti mana yang dimaklumkan uh, oleh uh -huh. uh, Menteri Pendidikan Tinggi, uh -huh. Yang Berhormat mengumumkan bahawa tiada akan uh, kenaikan dalam yuran pengajian. Yeah. So itu mana alhamdulillah, lah, uh -huh. mana tiada pengajian. pengajian semuanya bagaimana pula universiti kan sebagai universiti awam yang banyak bergantung selama ni pada yuran pengajian dan ya. juga daripada grant universiti kerajaan kementerian dan sebagainya untuk menghadapi cabaran yang akan datang dan sebagainya tetapi untuk makluman bahawa cabaran ini bukanlah pertama kali kita menghadapi memang sejak kita merdeka cabaran merdeka ya. ada cabarannya 70-an, 80-an, 90-an. Ada fasa, fasa cabarannya itu sendiri. Maksudnya ada juga kitaran-kitaran mm. berlaku. Mm. Dan kitaran telah berlaku dalam 7 hingga 9 tahun. Okay. Mana 7 tahun yang mungkin yang baik dan sebagainya. Mm. 3 tahun yang yeah. mungkin ada kurang dan sebagainya. Entah. Jadi untuk tahun ini dan seterusnya, insyaAllah, mungkin kita akan menghadapi cabaran bila tengok dalam suasana ekonomi global dan mm. sebagainya mm. di Amerika Syarikat dan juga di China Dan uh, di, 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 di dalam tahun ini juga lah. mana ekonomi global yang tidak menentu. Tetapi untuk universiti maknanya kita perlu membuat satu perancangan strategik yang lebih luas. Tidak hanya bergantung pada sumber pendapatan daripada uh, kerajaan sahaja. Yeah. Dari segi maknanya kita sekarang ni lihat strategi ni ialah pelbagaikan pendapatan. Di sinilah maknanya adanya kita perlu pula menggunakan inovasi di sini. Contohnya ialah uh, mungkin kita ada banyak aset okay? aset mm -hmm. dewannya yeah. kan okay. pusat sukannya dan macam insyaallah so kita gunakan aset-aset ni untuk mm. disewakan mm. untuk mendapatkan pendapatan yeah. dan juga kita ada kepakaran okay? ilmu dan kepakaran di universiti lah yang ada ke ilmu dan yeah. kepakaran dan di sini kita gunakan untuk membuat latihan okay? pada yang memerlukan khususnya kalau graduan yang masih lagi belum dapat pekerjaan yeah. dan insyaallah kita nak maknanya Uh, tumpukan pada latihan yang sesuai. Hmm. Sama ada dalam bidang-bidang yang tertentu ataupun bidang-bidang yeah. yang krusial yang diperlukan dalam pasaran. Yeah. Uh, umpamanya Ah umpama kalau lah uh, pelajar-pelajar graduan dalam uh, bidang Quran dan Sunnah. Uh -uh. Mereka kalau diberi latihan dalam IT, yeah. multimedia, uh -uh. mungkin mereka melonjak lagi. So sini adalah cabaran kita juga untuk uh, menukar ataupun apa minda pelajar ni graduan hmm. ni yeah. kan mm -mm. transformasikan minda tu mm -mm. uh, daripada bukan satu bidang yeah. tetapi pelbagai kan bidang Ya. Ilmu dan sebagainya. Itulah. Itu sebahagian daripada lonjakan pada PPPMPT uh, 2015-2025 juga. Tapi dalam masa yang sama juga kita melihat ya di mana apa yang uh, kita lalui uh, bersama-sama dalam keadaan ekonomi semasa sekarang ini uh, dalam masa yang sama juga memberi kesan juga pada lepasan graduan untuk mencari pekerjaan, khususnya kepada bahagian mahasiswa yang akan menamatkan pengajian pada tahun ini. Jadi apa mungkin uh, pandangan, saranan, juga cadangan daripada yang bagai Prof. Memang mm. uh, kalau tengoknya mungkin suasananya tidaklah seronok kan mm -hmm. eh? kalau suasana yang baik mm -hmm. dengan apa yang pekerjaan yang baik dan sebagainya yeah. mungkin pelajar graduan pun boleh dapat kerja yang baik. Yeah, Tetapi bila ada cabaran begini kan makna ini sinilah ini perlu ada seperti mana yang disarankan oleh PPTB itu mm -hmm. mm -hmm. tu uh, pelan pembangunan pendidikan tinggi itu yeah. di mana perlu ada pelajar yang ciri-ciri yang holistik dengan mempunyai minda keusahawanan ya. dan di universiti kita pun terapkan keusahawanan pada semua bidang, uh -uh. Kan? baik perubatan dan juga pergigian dan sebagainya. Uh -huh. Jadi di sini kalaulah ciri-ciri keusahawanan itu boleh diwujudkan kan, uh -huh. dengan ilmu yang baik dan sebagainya dari dari daripada universiti uh -huh. dan mereka juga telah pun didedahkan dengan ilmu dan juga uh -huh. praktikalnya ya. di mana mereka juga menyaga dan sebagainya. Insyaallah. So sinulah maknanya mungkin mereka akan juga sebagai graduan Tidak mengharapkan pekerjaan Tetapi mm. mengujudkan pekerjaan yeah. Dan itu juga adalah sarana daripada pelan pembangunan pendidikan tinggi itu mm -hmm. Untuk mereka menjadi bukan mencari kerja Tetapi mengujudkan pekerjaan yeah. Mungkin bidang-bidang itu banyak Mungkin dalam bidang uh, makanan mm -hmm. kan Sektor mm -hmm. makanan yeah. Sektor uh, apa, pelancongan dan sebagainya. Mm -hmm. Dan juga mungkin juga ada perlu ada kemahiran. Yeah. Kemahiran dan juga ilmu dalam keusahawanan mm -hmm. ni. Itulah dia sebab kalau diikutkan di universiti sudah ada khusus-khusus yang tertentu yang berkaitan dengan perniagaan, keusahawanan sebagainya. Tapi mungkinkah perlu ada jurusan baru yang lain pula untuk sama-sama mendepani keadaan kegawatan yang sedia ada ni. Okey, jurusan yang baru tu mm -hmm. kan perlu ada juga. Ya. Yeah. Mungkin Paknudi kata bila kitaran-kitaran yang berlaku. Yeah. Sekarang ni mungkin ada kelembapan dia, kan? Tetapi kita kena tengok pada masa depan. Uh -huh. Kan? Contohnya dalam kejuruteraan elektrik. Yeah. Yang insya-Allah kita akan ada fakulti baru uh -uh. di USIM, uh -huh. kejuruteraan elektrik dan juga alam bina. Uh -huh. Jadi kalau kita tengok dalam kejuruteraan elektrik itu... kan? Ia tidak hanya untuk elektrik, tetapi boleh diguna dalam bidang pelbagai bidang. Ya. Yeah. Contohnya dalam bidang uh, perubatan, uh -uh. pergigian, uh -huh kan IT dan uh, juga lah. Uh, jadi bila kita tengok sekarang mungkin kita nampak mungkin itu tidaklah yang sesuai. Ya. Tetapi kita tengok masa depan. Uh -uh. Dalam tiga tahun dan sebagainya di mana ekonomi akan insya-Allah boleh balik. Uh -uh. Kan? Bila dia pulih mungkin ada permintaan untuk bidang-bidang begini. Uh -uh. Khususnya dalam bidang uh, elektronik, electrical dan juga alam bina. Uh -uh. Kan? Jadi seni bina juga adalah lah yang, yang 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 lama. Ya. Apa yang ditawarkan adalah seni bina yang di mana mencirikan konsepnya Islam, kan? Ya. Di mana ada ciri-ciri yang baik dan sebagainya, yang mungkin adalah yang di mana itu nampak adalah perkembangan yang terkini, uh -huh. kan? Tidaklah hanya yang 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 lama dan sebagainya. Uh -huh. Kalau kita tengok sekarang, walaupun apa ya. restoran, uh -uh. tetapi dia di di di, di konsepkan yang dengan dengan uh -uh. kan? Uh -huh. Jadi, apatah lagi kalau kita boleh mengkonsepkan dengan Islam. Ya. Kan, restoran uh -uh. dan sebagainya ya. dan juga hotel. yang syariah compliant ya. Betul. Kan, tetapi betul. kalau hotel itu juga adalah berkonsepkan Islam dan ciri-ciri uh -uh. Islam dan sebagainya. Yeah. Itu kalau boleh balik pada tamadun Islam tu sendiri. Betul. Seperti ya. mana yang kita nak lahirkan pelajar-pelajar uh -uh. graduan daripada USIM. Uh -huh. Insya-Allah. Jadi itu mungkin akan kita akan lihat ada perkembangan dia uh -huh. dan permintaan khusus dalam ni. Itu betul. saya kata tadi maknanya kalau graduan kita ada ilmu ni dan pelbagai ilmu tu kan mm. dan disiplin dengan sikap yang baik mm -hmm. dengan kemahiran tu yeah. kemahiran bahasa, kemahiran keusahawanan kan pelbagai kemahiran yang diperlukan mm -hmm. dan juga yang paling penting bagi saya ialah tidak tentu di mana tapi perlu ada pengalaman mm -hmm. kan pengalaman mm. pelajar tu penting baik sikit sekali yeah. tengok kadang-kadang graduan yang datang oh, dari luar negara ya yeah. dan bila tanya adakah ini pertama kali you datang untuk interview dan sebagainya mm -hmm. tidak mm -hmm. mereka pernah bekerja di London mereka bekerja di Dubai, mm -hmm. kan? Itulah maknanya itu adalah satu apa, nilai tambah yeah. pada graduan lah, Insya Allah. Mm, itu insya yang Allah. Kita Jadi sewaktu mereka berada di Alam universiti apa sebenarnya yang mereka boleh dedahkan diri mereka sendiri, lah mana ini, saya pada diri mereka sendiri untuk memastikan mereka mempunyai satu um, apa tu bakat um, keboleh pasaran yang boleh mereka kegunaan sekiranya mereka keluar nanti tidak ada bidang pekerjaan yang sesuai dengan apa yang mereka pelajari sebelum ni. Ya. Yeah. Uh, walaupun mereka berada di universiti 4 tahun yeah. Ataupun lebih lah mm -hmm. ya, Kalau perubatan mungkin 5 atau 6 yeah. tahun dan sebagainya mm -hmm. Tapi inilah masa yang amat penting untuk mereka untuk belajari mm -hmm. kan? mm -hmm. Dari segi mendapatkan ilmu Dan juga kalau tengok kepimpinan yeah. dan Mengasah kepimpinan ni di universiti mm -hmm. kan? mm -hmm. Jadi kalau pelajar itu rajin mm -hmm. kan? Dan kita juga perlukan pelajar-pelajar ini -pelajar bersemangat yeah. Untuk apa menyertai dalam semua pertandingan kan baik Macam palapes, palapes atau ataupun koko kelom yang memang di USIM ni alhamdulillah kita wajibkan semua ni ya. kan ya. untuk kepimpinan, uh -huh. okay keusahawanan, uh -huh. kan dan ya. juga kemahiran-kemahiran memanah itu pun ada juga di USIM ya, kan so mana ni inilah ciri-ciri yang mana kalau pelajar itu menyertai dan juga persatuan yang ya. yang sesuai kan baik, baik dalam debatnya dan sebagainya. Baik. Dan sebaiknya untuk waktu ini secara ringkas, Prof. boleh berikan saranan dan juga nasihat kepada pelajar-pelajar kita mahasiswa kita ini dalam mendepani cabaran global dalam mereka nak melangkah ke alam universiti ataupun yang sudah pun berada di universiti. Ya, nasihat saya begini jarang kan? Insya Allah kita berdoa ya. kan dengan ilmu yang ada dan juga dengan uh, sikap yang baik, positifnya. Ya. Insya Allah mereka boleh berjaya uh -huh. kan? Bukan saja ni, tapi di semua bidang. Ya kan bukan saja mencari pekerjaan tetapi macam tadilah nak jadi korosowan kan, dan sebagainya uh -huh. mereka tapi cuma ada pula ada mindah yang positif dan yakinkan eh yakin diri itu kena ada uh -huh. cukup meyakinkan diri bahawa insyaallah kita diberi ilmu dan untuk kita berkhidmat pada masyarakat dan juga untuk negara dan ummah seluruh dunia. Ya, insyaAllah. Baik, nah itu tu kena betul, eh. Betul, betul. setuju. Jadi kita ucapkan banyak terima kasih kepada Prof. Datuk Dr. Mustafa Muhammad Hanifah, Timbalan Naik Chancellor Pendidikan dan Inovasi Universiti Sains Islam Malaysia. Bersama dengan kita pada waktu ini, bercakap dan berbicara berkenaan dengan cabaran pendidikan tinggi negara 2016. Sebenarnya juga, kalau kita melihat eh, lonjakan yang ada um, dalam uh, merangkumi dalam PPPM PT 2015-2025 uh, adalah bagi memantapkan sistem pendidikan tinggi negara, mana lonjakan yang dimasukkan termasuklah penghasilan graduan yang seimbang, holistik dan mempunyai sifat serta minda keusahawanan bagi memantapkan lagi sistem pendidikan tinggi negara. Jadi semua ini perlu bergerak seiring untuk kita menjadi uh, seorang graduan yang um, tepat dan bersesuaian dengan keadaan juga kondisi semasa. Baik itu, waktu ini kita nak ber... Uh,